Pengarah Penjara Terengganu dahului 149 penerima pingat kebesaran negeri. Pengarah Penjara Terengganu, Penolong Kanan Komisioner PKK, Hamid Taha dan Timbalan Pengarah Pengurusan Maritim Negeri Terengganu, Mohd Mufsi mengetuai senarai 149 individu penerima pingat-pingat kebesaran negeri Sempena Hari Keputeraan ke-62 ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan mengurniakan pingat-pingat kebesaran negeri kepada 149 individu berkenaan. Pada istiadat itu, seramai dua penerima dikurniakan pingat jasa cemerlang PJC, 133 individu menerima pingat jasa kebaktian PJK, tiga penerima bintang lama berjawatan BLB dan 11 penerima pingat lama berjawatan PLB. Pengurniaan disempurnakan dalam istiadat pengurniaan pingat-pingat kebesaran negeri di Balai Ronseri Istana Syarqiah.